Baik, pertama sekali pergi kepada button register. Tekan button register. Kemudian masukkan maklumat yang diperlukan. Isi semua maklumat. Masukkan nombor IC. IC ni wajib. Ini sebagai contoh. Masukkan phone number. Phone number juga wajib ataupun required untuk urusan jual beli. Masukkan role registration. Contoh saya pilih role agent. Masukkan introducer. Pastikan introducer adalah anda berurusan dengan introducer yang betul. Introducer penting untuk urusan jual beli dengan seller masing-masing. Masukkan email. Pastikan email yang digunakan adalah valid untuk engkau verification ke email masing-masing. Okey, masukkan email confirmation. Kemudian masukkan password. Masukkan password confirmation. Okey. Kemudian pastikan membuat checking kepada semua maklumat yang diperlukan dan semua maklumat adalah diisi dengan betul. Setelah confirm ataupun sudah pasti semua maklumat adalah betul, tekan button submit. Baik. Di sini telah dinyatakan email yang saya masukkan telah digunakan. Jadi, anda perlu menggunakan ataupun memasukkan email yang belum digunakan. Email sangat penting untuk account verification pada email masing-masing. Okey, baik. Pastikan semua maklumat ataupun diisi. Tekan button submit.